Dengarkan suara-suara kalian. Datangku hanya ingin merungkai, bukan untuk mengganggu diri kalian. Kau gerakkan apa-apa saja objek yang berada di sini. Menandakan kau berada di situ. Pendengarkan suara-suara kalian. Pendengarkan tangisan-tangisan kalian. Kaf, ha, ya, ain, sot. Boy, boy. Bergerak. Kerusi depan. Ni, ni, ni. Oi, kenapa kau bergerak di sana? Kau bergerak di sini, ya? Lagi? Ha? Lagi. Kenapa? Kau gerakkan lagi. Depan mata kami. Wujud. Hui, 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 hui. Kenapa di tepi aku gila? Di tepi aku gila? Bapak kau! Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Terima kasih. Wee, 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 wee. Yap, check, yap. Saya tak boleh tunjuk sangat ni. Nanti kena pen. Korang boleh tengok macam tu je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya rijal gaib ya maksyurajin. Ya rijal gaib ya maksyurajin. Innahu min Sulaiman. Kaf ha ya ain sad. Kau gerakkan. Kau gerakkan. Bapak kau. Bapak kau. Bapak Jel! Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Hidup! Ada tangki lain kot. Tak ada. Bapak kau bodoh. Gift singa. Kita dapat gift singa bodoh. Bodoh sial. Ada gift singa. Ada ada paus-paus. Ui, ada gorgon weh. Bu, di atas ni. Mana? Tu. Tu. Mana? Tu. Buat apa di atas tu? Tak tahu aku. Sian dia. Siap, Bu. Keluarlah. Tak boleh keluar dia. Hei, ya Allah. Bodoh. Tak boleh keluar dia. Kejap. Masih ada sebab dia keluar kat situ. Kejap.
Tiba-tiba keluar muka kek, terkejut aku. Terkejut. Kejut. Batang tu nak pecahkan siling ni. Ya. Koyakkan sikit je. Keluar nak keluar. Nak keluar. RM2. Nak keluar. RM2. Kau ni macam mana kau boleh duduk rumah hantu tiger ni? Okay, RM2. Tunjukkan diri kalian, aku tahu kau berdekat diriku. Sini buat uji nyali pas ni dalam ni. Hei, dalam ni buat uji nyali pas ni. Oh, kau ni! Wih! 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 Aku cabar kalian. Jika benar kau berada di sini, ayo. Goyangkan lagi pintu ni. Aku cabar. Goyangkan lagi. Goyangkan lagi. Okey, buktikan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Allahu Akbar. Tenang. Tenang. La ilaha illallah. Subhanallah. Dengar? Ya, bilik kita. Tak dengar tak? Pesan tak? Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad. Oh, kerelik! Kerelik macam gila sikit. Ini kenapa ni? Mana? Ini gatuh. Ini. Subhazim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dah, tenang. Tenang. Di kawasan ni, sebelum ni kita bermain, terkerak kita. Hello? Telefon kau? Telefon kau? Wah, Astaghfirullahaladzim! Astaghfirullahaladzim! Allahu Akbar! La hawla wa la quwata illa billah. A'uz bi kalimatillah hitamati min syarri ma khalaq. A'uz bi kalimati... Okay? Hei! Dia tarik kat dalam. Eh, ada orang pegang. Ada orang pegang obor ke apa? Dari tadi tu, yang pegang obor. Wey! Geng, terbuka geng! Nampak? Tu belah depan! Ada satu cahaya! Tu dia tarik kau makin dalam tu. Ya maksara jin. Hai si japang japai, si jada bidang. Si renggek tinggi, si canggal panjang. Si gerebang rambut, si liuk limbai. Datanglah kemari dan tunjukkan diri kalian. Oi, kuat. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah. Ya Allah, takku. Nampak tak geng, ada satu? Nampak tak ada satu ops? Okey. Nampak ada satu ops datang melintas. Satu ops datang melintas daripada sini. Okey. Woi, ya Allah ya Tuhanku. Hei. Tadi depan tu. Tadi depan.
Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Bila selain ni. Woi! Woi, sikit sejalan woi. Sikit sejalan. Sikit sejalan bagi bawa. Api penyucian. Api penyucian apa? Menyelesaikan. Sikit saja tu. Dalam. Mati juga ni. Macam pakai topeng big member. Macam pakai topeng ni member. Ha nampak. Boboh kau je mata korang tak nampak. Tu yang dia dah bulatkan tu lah. Ha, pakai topeng. Memang pakai topeng eh. Ha, pakai topeng. Memang pakai topeng. Topeng ni. Ha, nampak. Pakai topeng. Memang pakai topeng. Memang pakai topeng, babe. Tak jelas sangat. Alamak, tak jelas pula. Ni. Ha. Pakai topeng ni, ber. Topeng. Ha, pakai topeng. Tak tahu lah, nanti kata nak sahihkan, nak pastikan betul atau tidak. Ha, nak sahihkan betul atau tidak. Hai. Hei. Tunggu, boy, boy. Wei, Stefan lewat buka. Try tengok apa ni, api hitam. Boy, slow-slow boy, slow-slow boy. Slow-slow. Ada apa? Boy. Kau cakap apa? Boy, Boy. Hey. Lagi kau tak settle ni. Selagi tu susah ni Ras. Tolonglah. Suara kau ke tu? Settle dulu Ras, cepat Ras. Settle. Eh hey boy, suara kau double boy. Kau sedar tak? Boy, sifat lu. Tak, sekarang suara boy double ni.
Teras. Kau okey tak? Cuba kau istighfar dulu. Cepat, kita segera cepat. Okey, okay. Tak apa. Kau istighfar selawat dulu. Kau istighfar selawat. Okey, istighfar selawat. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Auzu kalimati laita minati min syarri makhraj. Kalau aku pegang je ni. Kalau aku pegang je ni, bukan benda ni bagi-bagi mudarat kat aku. Allah yang bagi mudarat kat aku. Kalau aku punya style, aku pegang je, geng. Kau nak pegang juga? Kau pegang, boy? Okay. Kalau aku macam... Wey, kau nak pegang, boy? Asap! Wey! Kau ni aku baru pancing kau. Janganlah pegang. Aku saja je, wey. Letak balik, boy. Letak balik, letak balik, letak balik. Boy, boy, letak balik, boy. Bukan kita punya, boy. Letak balik, letak balik. Sekejap. Letak balik. Letak balik, boy. Boy, letak balik, boy. Letak balik. Aku acah-acah je. Letak balik, boy. Boy. Patung... Ada satu botol kat sini. Bismillah. Ada satu botol, dia botol dia bergo dia punya kain berwarna kuning. Lepas tu ada apa ni? Dia punya pengikat macam tak tahu apa pengikat dia macam kain kering. Apa ni? Dia macam lalang kering. Lepas tu dalam dia ada rambut dan apa ni? Ya Allah, astagfirullahalazim. Apa dalam ni? Dalam ni apa? Memang dah lama dah. Ah, busuk gila. Busuk je. Aku settle dulu je tu. Faham. Hey. Tutup hidung, boy. Kau keluar, aku keluar. Tak, boy. Sini dulu kejap. Tak, sini dulu kejap. Kini kejap. Ih, harimau, boy. Harimau ke tu? Ih, harimau ke tu? Ha? Harimau lah. Macam harimau. Benda? Macam harimau, boy. Ui. Ush. Ras. Ui, harimau ke tu? Jom. Ui, binatang. Warna hitam. Hei, bentuk binatang warna hitam, weh. Apa benda? Mana? Apa benda, boy? Okey, kau kenapa? Weh! Benda apa tu, weh? Woi, benda apa weh depan tu weh? Benda hitam weh? Ni depan ni. Allah.
Ada nampak ada benda, ada benda melintas. Allahuakbar. Baik-baik bos, baik-baik. Jangan terpancing, jangan terpancing.